Pemuda Parti Amanah Negara Amanah, Selangor menyifatkan senario politik negara ketika kini seumpama mimpi buruk kepada rakyat Malaysia. Ketuanya, Daniel Al-Rashid Harun berkata, episod politik negara menjadi lebih malang dengan kewujudan kerajaan yang membelakangi mandat rakyat. Beliau turut menyifatkan penubuhan kerajaan terbabit juga tidak pernah stabil atau kukuh apabila berlaku pertukaran Perdana Menteri dalam tempoh yang singkat. Buktinya berlaku pertukaran Perdana Menteri dalam tempoh paling singkat iaitu 18 bulan, namun yang dipersalahkan adalah PH Pakatan Harapan.